Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu wa nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna sayyidana wa habibana wa syafi'ana Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallama tasliman katsiran amma ba'd. Fa inna asdaqal hadits kitabullah ta'ala wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi amin. Berkata pengarang kitab Al-Jawharul Mawhub wa Munabbihatil Qulub bagi Al-Alim Al-Allamah Al-Syekh Ali ibn Abdul Rahman Al-Kalantani rahimahullah. Di mana kita masih lagi dalam bab yang ke-19 pada menyatakan kelebihan doa. Kalau kitab Jawi pada muka surat 113, pada baris yang ke-11 daripada bawah. Kalau kitab yang Rumi pada muka surat 212. Dan pada citera hadis Zaid bin Harithah. Zaid bin Harithah ni merupakan seorang sahabat, sahabat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang juga merupakan anak angkat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau pernah menjadi orang yang berkhidmat dalam rumah Siti Khadijah radhiyallahu anha. Kemudian Siti Khadijah memberikan Zaid bin Harithah ni kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai tukang khidmat. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam membebaskan beliau dan mengambil beliau sebagai anak angkat. Jadi sebuah kisah cerita daripada Zaid bin Harithah radhiyallahu anhu ni, ia membawa harta perniagaan. Maka melihat akan dia oleh penyamun, hendak membunuh akan dia. Dan berkata ia, "Ya Zaid, bersedia olehmu bagi mati." Ini penyamun mengancam Zaid ni hendak membunuh beliau. Maka apa kata Zaid? Maka berkata Zaid baginya, Zaid pun berkata kepada penyamun ni, "Tangguh olehmu akan daku hingga aku sembahyang 2 rakaat." Ini dia minta penyamun tu memberi dia peluang untuk bersolat 2 rakaat sebelum dia dibunuh. Maka berkata ia, ini penyamun tu pun berkata kepada Zaid, "Telah sembahyang oleh yang lain daripada engkau, maka tiada memberi manfaat sembahyangnya sesuatu." Ini sebelum engkau ni pun dah banyak dah orang yang apabila diancam hendak dibunuh, mereka juga minta nak sembahyang, tapi
tak ada apa kesan daripada sembahyang mereka, tak ada apa manfaat pun yang mereka perolehi daripada sembahyang yang mereka minta tu. Itu kata penyamun tu kepada Zaid. Ini seolah-olahnya penyamun tu memperlekeh-lekehkan niat Zaid untuk bersolat 2 rakaat sebelum beliau dibunuh. Maka penyamun tu pun berilah kebenaran kepada Zaid untuk sembahyang. Maka mengambil wuduk ia dan sembahyang ia 2 rakaat. Kemudian meminta doa ia dengan doa ini. Kemudian Zaid ni meminta doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan satu doa yang khusus, ya, yang mana dalam doa beliau itu terkandungnya asma-asma Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, sebelum ni saya dah sentuh tentang Ismul A'zam, ya, nama Allah Ta'ala yang Maha Agung, yang apabila kalau kita berdoa dengan menyebut nama Allah ini, ya, maka permohonan kita tu pasti akan diterima, tak akan ditolak, ya. Maka Zaid pun berdoa. Selepas dia dah sembahyang 2 rakaat, dia pun berdoa, ya. Dia berdoa meminta kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan doa ini, iaitu Allahumma ya wadud, ya wadud, ya wadud, ya zal arshil majid, ya mubdi'u ya mu'id, ya fa'alu lima yurid, as'aluka binuri wajhika allazi mala'a arkana arshik wa biqudratika allati qaddarta biha ala jami'i khalqik wa rahmatika allati wasi'at kulla syai' ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta ya ghiyasal mustaghisin aghisni ya mughis, aghisni ya mughis, aghisni ya mughis. Ini doa yang dibacakan oleh Zaid bin Harisah. Beliau membaca doa ni sebanyak 3 kali. Jadi apa maksud doa beliau? Ya, apakah kandungan pengertian doa yang dibacakan oleh beliau? Allahumma, ya Allah, ya wadud. Ya wadud ni artinya wahai Tuhan yang maha penyinta ataupun yang maha pelembut, ya. Ya zal arshil majid, wahai Tuhan yang mempunyai arasy yang mulia. Ya mubdi'u ya mu'id, wahai Tuhan yang memulakan dan yang mengembalikan segala yang hidup. Ya fa'alul lima yurid, ya fa'alu lima yurid, yang berkuasa melakukan apa yang disukainya. Ini apa yang dikehendaki oleh Allah Ta'ala, dia akan melakukannya mengikut kehendaknya. As'aluka binuri wajhika allazi mala'a arkana arshik, aku memohon kepada engkau, yakni aku memohon kepadamu binuri wajhika, dengan cahaya wajahmu, allazi, yang mana mala'a arkana arshik, yang memenuhi segala rukun arash, ini segala tiang-tiang arash itu. Wa biqudratika allati qaddarta biha ala jami'i khalqik, dan dengan kudratmu ini, dan yang mempunyai kudrat mentakdirkan apa saja atas semua makhluknya. Wa rahmatika allati wasi'at kulla syai', dan dengan rahmatmu atau dan dengan belas kasihanmu yang luas meratai segala sesuatu. Ya hayyu ya qayyum, wahai Tuhan yang maha hidup dan yang maha berdiri sendiri. La ilaha illa anta,
tiada Tuhan melainkan Engkau, ya ghiyasal mustaghisin, wahai Tuhan yang menolong sekalian orang yang meminta pertolongan. Aghisni ya mughis, tolonglah aku wahai Tuhanku, yang hanya Engkaulah yang boleh menolongku. Jadi itu ya yang dimohonkan oleh Hazrat Zaid bin Harisah ni, memohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan menyebut nama-nama Allah Taala, yang mana di dalam doa beliau itu terkandungnya Ismul A'zam ya. Maka apa yang berlaku kepada beliau sesudah tu? Kemudian berhadap atasnya oleh penyamun hendak membunuh akan dia. Ini penyamun pun bersiap-siaplah nak bunuh dia ya. Dia dah bagi peluang untuk semayang 2 rakaat tu. Tetapi maka turun malaikat membunuh akan dia. Tiba-tiba malaikat turun daripada langit ke-7 tu, turun membunuhkan penyamun tu. Maka berkata malaikat itu, malaikat turun berkata kepada Zaid, ya Zaid, tatkala engkau mendoa pada kali yang pertama, gementar segala malaikat. Ini malaikat-malaikat yang mendengarkan seruan permohonan Hazrat Zaid bin Harisah itu semuanya menjadi gementar ya. Kerana beliau menyebut nama-nama Allah Subhanahu Wa Taala yang agung ya. Maka gementar sekalian malaikat dan menyeru Hazrat Jibril alaihissalam, siapa menolong yang bagi ini orang duka cita? Yang ini malaikat Jibril pun bertanya, siapa yang sanggup memberikan pertolongan kepada seorang hamba Allah Ta'ala ni yang sedang dalam keadaan duka cita, yang memerlukan pertolongan ini? Siapa yang sanggup menolong? Ini Jibril alaihissalam ni ketua sekalian malaikat ya. Dia pun tanya, siapa malaikat-malaikat di kalangan malaikat yang sanggup untuk memberikan pertolongan kepada seorang hamba Allah ini di atas muka bumi ini? Maka seorang malaikat menjawab, maka aku kata, akulah yang menolongnya. Yang ini seorang malaikat memberikan kesanggupannya nak membantu ya Hazrat Zaid bin Harisah ni. Dan adalah aku pada langit yang ke-7. Yang ini pada ketika itu, waktu Jibril alaihissalam tanya siapa di kalangan malaikat yang sanggup nak memberikan pertolongan tu, pada waktu tu malaikat tu kata, aku sedang berada di langit yang ke-7 ya. Ketika Hazrat Zaid mula-mula berdoa tu, dan tatkala mendoa engkau pada kedua kali, ini pada kala yang kedua, malaikat tu dah sampai ke langit dunia ni. Dan tatkala mendoa engkau yang kedua kali adalah aku pada langit dunia. Ini daripada langit ke-7 tu segera dia turun sampailah ke langit dunia ni ya. Mana 7 lapis langit tu ya. Segera dia. Dan tatkala engkau doa kali yang ketiga, datang aku akan dikau dan membunuh aku akan dia. Ini dia pun membunuh penyamun itu. Ini begitu pantas malaikat bertindak disebabkan permohonan doa Zaid bin Harisah radhiyallahu anhu ni. Dan ketahui olehmu ya Zaid, bahawasanya tiada mendoa seorang dengan doa engkau ini melainkan diperkenankan baginya pada waktu itu juga. Allahu Akbar. Ini doa tuan-tuan. Bapa, ibu-ibu sekalian, kalau kita dalam keadaan kesusahan, ini kita boleh jadikan sebagai amalan, memohon kepada Allah Ta'ala ya, meminta pertolongan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ataupun kita mungkin dalam keadaan diancam ya oleh penyamun ke ya. Banyak penyamun sekarang ni kadang pecah rumah ya, perompak ya, macam-macam orang jahat dah ada sekarang ni ya. Jadi kita boleh berdoa, minta dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kalau kita mampu menghafal, jadikan ini sebagai amalan ya, berdoa minta kepada Allah Ta'ala, insya-Allah
ya, pertolongan itu akan datang. Jadi selepas peristiwa itu, kemudian datang ia kepada Nabi SAW dan mengkhabar ia akan demikian itu kepadanya. Yang ini dia pun memberikan laporan hal ehwal keadaannya, ya, yang diancam oleh penyamun nak membunuhnya. Tetapi setelah diberikan peluang bersembahyang 2 rakaat dan dia berdoa memohon kepada hadrat Allah Subhanahu Wa Taala dengan membaca doa-doa yang tersebut tadi, maka bantuan, nusrah, pertolongan daripada Allah Taala datang sehingga tibalah malaikat, ya, membunuh penyamun tersebut dan terselamatlah dia, ya. Maka bersabda Nabi SAW baginya, ya Zaid, sungguhnya telah mengajar akan dikau Allah Ta'ala akan Al-Ismul A'zam. Yani Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah memberikan kefahaman, ya, ilmu pengetahuan tentang keberkatan, keagungan, kebesaran nama Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Lalu dia menggunakan, ya, keberkatan nama-nama Allah Ta'ala itu tadi, ya, memohon kepada Allah Ta'ala, memohon pertolongannya, yang apabila mendoa dengan dia diperkenankan, apabila dipinta dengan dia nescaya diberinya. Itu keberkatan Al-Ismul A'zam ni. Kita kena tahu nama-nama Allah Ta'ala tu, ya. Biasa kita tahu Al-Asma'ul Husna, ya, kan? Itu 99, ya. Dan kalau kita perhatikan dalam kandungan doa-doa yang dibaca oleh Zaid bin Harisah ni, ada antaranya nama-nama Allah Ta'ala yang tersebut di dalam Al-Asma'ul Husna itu, ya, antaranya Ya Wadud, Ya Hayyu, Ya Qayyum, ya. Tetapi ada lagi macam sebutan nama-nama Allah Ta'ala yang lain, ya, macam Ya Zal Arshil Majid, Ya Mubdi'u, Ya Mu'id, Ya Fa'alu Lima Yurid. Ini semua nama-nama Allah Ta'ala lagi, ya. Kemudian Ya Ghiyasal Mustaghisin, Ya Mughis. Ini semua nama-nama Allah Ta'ala yang agung, ya, yang menyatakan tentang kekuasaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, kudrat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi apabila seseorang itu berdoa dengan menyebut nama-nama Allah Ta'ala ini, insya-Allah doanya akan diperkenankan. Kata Abdul Rahman Safawi, aku lihat di dalam Ghunyah. Ghunyah ni nama kitab, ya. Ghunyah ni bukannya Ghunyah apa. Ghunyah ni nama sebuah kitab karangan Hazrat Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, ya. Aku lihat di dalam Ghunyah, ini dalam sebuah kitab yang bernama Ghunyah karangan Syekh Abdul Qadir Jalani itu radhiyallahu anhu, bahwasanya Sayyidina Ali radhiyallahu anhu mendengar ia akan lelaki meminta doa ia di keliling Kaabah Allah. Ini Sayyidina Ali radhiyallahu anhu pernah satu ketika dia mendengar seorang lelaki berdoa di keliling Kaabah tu, ya, meminta doa. Maka berkata ia, ya Hasan, dapatkan olehmu akan dia. Ini dia pun beritahu pada anaknya, ya, Sayyidina Hasan, panggil orang tu kemari. Maka tiba-tiba ia, satu lelaki yang elok mukanya tetapi lasa lambungnya, yakni mati sebelah tubuhnya yang kanan. Yakni Sayyidina Hasan radhiyallahu anhu pun pergi mendekati orang tersebut, ya, dia mendapati lelaki tersebut mukanya elok tetapi lumpuh sebelah badan, ya, mati sebelah kanannya. Maka berkata Hasan, perkenan olehmu akan seru Amirul Mukminin, yakni kamu kena pergi menghadaplah Amirul Mukminin, ini Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Maka datang ia kepadanya menghelakan lambungnya. Jadi dia pun datang menghadap Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, Amirul Mukminin. Maka kata Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, siapa engkau? Tanya Sayyidina Ali kepada orang tersebut. Maka dia pun menjawab, katanya, aku daripada Arab dan adalah bapaku menegah ia akan daku daripada berbuat maksiat. Maka aku tamparkan atas mukanya. Ini bapa dia pernah menegah beliau, ya,
daripada melakukan perkara-perkara yang tak elok lah, daripada buat maksiat ni, maka aku tampar atas mukanya. Yang ni dia pun mungkin dia lawan bapak dia gamanya, ya, maka dia tampar muka bapaknya. Maka menunggang ia akan untanya dan datang ia akan Ka'batullah. Ini ayah dia tu disebabkan kesedihan dia anak dia tampar mukanya, sebab dia membagi nasihat gamanya, menegah dia daripada melakukan maksiat. Dia pun naik unta, dia pergi ke Kaabah dan mendoa, minta Allah Ta'ala balaslah atas kesalahan yang dia telah buat tu, dan mendoa ia atasku, maka mengena akan daku barang yang engkau lihat. Maka dengan sebabkan doa daripada ayah dia tadi, maka dia pun maka dia pun mengalami lumpuh tu, ya, disebabkan keberkatan doa ayah dia tadi tu. Maka dia pun menerima akibat daripada perbuatan dia tadi. Allah lumpuhkan sebelah badan dia. Maka tatkala kembali ia, ini apabila ayah dia kembali dan melihat ia akan daku, dia tengok anak dia dalam keadaan yang mati sebelah, lumpuh, ya. Maka tatkala kembali ia dan melihat ia akan daku di dalam ini kelakuan, aku pohon akan dia bahawa ia mendoa bagiku pada tempat yang ia mendoa atasku. Jadi bila bapa dia balik, dia tengok anak dia dalam keadaan lumpuh tu, anak dia pun minta tolong kat ayah dia, doalah semula supaya dihilangkan lumpuh yang telah menimpa dia tu disebabkan doa ayah dia tu, ya, bahawa ia mendoa bagiku pada tempat yang ia mendoa. Yang ni di mana ayah dia berdoa minta kepada Allah Ta'ala supaya dia menerima akibat daripada perbuatan dia tadi tu, iaitu dekat Kaabah tu. Dia minta ayah dia tu doa balik ke Kaabah tu, doa dia untuk kesembuhan dia pula, bahawa ia mendoa bagiku pada tempat yang ia mendoa atasku, kemudian daripada redanya daripada aku. Maka keluar ia menunggang atas untanya. Yang ni ayah dia pun keluar pergi menunggang untanya, nak pergi menuju ke Kaabah tu, nak doa minta kesembuhan baliklah, ya, untuk anaknya yang dia telah doakan supaya lumpuh tu, ya. Maka tiba-tiba dalam perjalanan itu, maka keluar ia menunggang atas untanya, maka jatuh ia daripada untanya dengan takdir Allah Ta'ala. Ayah dia tu dalam perjalanan nak ke Kaabah tu, nak mendoa minta sembuh untuk anaknya tu pula, tiba-tiba jatuh ia daripada untanya, maka mati ia. Tak sempat nak mendoa minta kesembuhan untuk anaknya tadi. Maka kata Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, adakah tiada aku ajar akan dikau doa yang aku dengar daripada Nabi SAW? Dan sabdanya, tiada mendoa dengan dia oleh orang duka cita, melainkan dihilang akan dia Allah Ta'ala daripadanya. Ini Sayyidina Ali pun mengkhabarkan kepada lelaki tersebut, yang lumpuh sebelah tadi, disebabkan kesan doa daripada ayah dia tadi. Di mana ayahnya tak sempat nak berdoa minta kesembuhan untuk anaknya, terjatuh daripada unta, ya, dan meninggal dunia. Maka Sayyidina Ali pun memberitahu kepada orang tersebut, mau tak aku ajar kepada dikau, ya, doa yang aku dengar daripada Nabi SAW, yang mana kalau seseorang tu berdoa dengan dia, kalau orang duka cita, nescaya Allah Ta'ala akan hilangkan kedukaan itu daripadanya. Apa doanya? Dan iaitu, inilah doa dia, Allahumma inni as'aluka ya alimal khafiyah, ya manis sama'u biqudratihi mabniyah,
ويا من الأرض بقدرته مدحية ويا من الشمس والقمر بنور جلاله مشرقة مضيئة ويا مقبلا على كل نفس زكية ويا مسكن رعب الخائفين وأهل البلية ويا من حوائج الخلق عنده مقضية ويا من نحى يوسف من العبودية ويا من ليس له بواب ينادي ولا صاحب يعشى ولا وزير يؤتى ولا غيره رب يدعى ولا يزداد على الحوائج إلا كرما وجودا صل على سيدنا محمد وآله وأعطني سؤالي إنك على كل شيء قدير يا حي يا قيوم يا أرحم الراحمين. Ini doa yang Sayyidina Ali radhiyallahu anhu ajarkan kepada lelaki tersebut, yang mana Sayyidina Ali telah mendengar doa ini daripada baginda Nabi SAW. Ya, kalau sesiapa yang mengalami kedukecitaan, dia membaca doa ini, niscaya Allah Ta'ala akan hilangkan daripadanya duka citanya. Apa maksud isi kandungan doa ini? Ya Allah, ya Tuhanku, Allahumma inni as'aluka, aku memohon kepadamu, ya alimal khafiyah, ya Tuhan yang mengetahui segala yang tersembunyi. Ya, al-khafiyah maksudnya yang tersembunyi. Ya manis sama'u biqudratihi mabniyah, yang membangunkan langit dengan segala kuasanya. Wa ya manil ardu biqudratihi madahiyah, dan yang membentangkan bumi dengan kudratnya. Wa ya manis syamsu wal qamaru binuri jalalihi musyriqatun mudhi'ah, di mana matahari dan bulan terang benderang dengan cahaya kebesarannya. Wa ya muqbilan ala kulli nafsin zakiyah, dialah Tuhan yang sentiasa mengalu-alukan setiap jiwa yang bersih. Wa ya muskina ru'abil khaifina wa ahlil baliyah, dia juga yang dapat mententeramkan ketakutan semua orang yang ditimpa bala bencana. Nampak? Semuanya menyatakan tentang kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Wa ya man hawaijul khalq qadiyah, wahai Tuhan, tunaikan segala keperluan makhluk dengan kurnianya. Wa ya man nahha yusufa minal, dialah Tuhan yang telah menyelamatkan daripada perhambaan. Wa ya man laysa lahu bawwabun yunadi wala sahibun yu'sha, dia juga Tuhan yang tiada penjaga pintu yang boleh menghalang, yang tiada teman pemerhati yang melarang, tiada wazir yang menahan pendatang. Wala ghairuhu rabbun yud'a, ya, wala yazdadu 'alal hawaiji illa karaman wajuda, tiada Tuhan selain dia yang diseru, dan tiada yang menambah segala keperluan makhluknya melainkan dengan murah hati dan tangan yang memberi. Salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi, selawatlah ke atas penghulu kami beserta keluarganya. Wa a'tini su'al, dan berikanlah juga permohonanku. Innaka ala kulli syai'in qadir, engkaulah yang berkuasa di atas segala sesuatu. Ya Hayyu ya Qayyum, wahai Tuhan yang hidup yang sendirinya. Ya Arhamar Rahimin, wahai Tuhan yang maha pemurah dari sekalian yang pemurah. Kemudian kata Sayyidina Ali radhiyallahu anhu,
berpegang olehmu dengan ini doa, maka bahawasanya ia bendaharaan, yakni perbendaharaan daripada perbendaharaan Arash, ya, maka mendoa dengan dia, sembuh akan dia Allah Ta'ala. Ya, Allah Ta'ala pun menyembuhkan dia daripada lumpuh yang dialami itu sebabkan doa daripada bapa dia, arwah bapa dia. Kemudian melihat ia akan Nabi SAW di dalam tidurnya. Jadi selepas dia mengalami kesembuhan daripada lumpuh itu, dia pun bermimpi, ya, bertemu Nabi SAW dalam tidurnya. Maka bertanya ia akan dia daripada ini doa. Dalam kesempatan itu dia bertanya kepada baginda Nabi SAW tentang doa yang diajarkan Ali. Maka sabdanya Nabi SAW berkata apa? Iaitu al-ismul a'zam. Ini dalam kandungan doa yang dibacanya itu, yang telah diajarkan oleh Sayyidina Ali radhiyallahu anhu itu, mengandungi nama Allah Ta'ala yang teragung, ya. Daripada Jabir radhiyallahu anhu daripada Nabi SAW bersabda ia, barang siapa membaca 3 ayat daripada awal surah Al-An'am, iaitu a'udzubillahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal arda wa ja'alal zulumati wan nur, thummal ladzina bi rabbihim ya'dilun, huwallazi khalaqakum min tinin thumma qada musamman 'indahu thumma antum tamtarun, wa huwallahu fis samawati wa fil ard, sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. Ya, maksud daripada ayat ini, segala puji tertentu bagi Allah yang menciptakan langit dan bumi dan menjadikan gelap dan terang. Dalam pada itu orang-orang kafir menyamakan sesuatu yang Dialah yang menciptakan kamu dari tanah, kemudian ia tentukan ajal kematian kamu, dan satu ajal lagi yang tertentu, masa yang telah ditetapkan untuk dibangkitkan kamu semula pada hari kiamat. Dalam pada itu kamu masih ragu-ragu tentang hari pembalasan, dan dialah Allah yang disembah dan diakui kekuasaannya di langit dan di bumi. Ia mengetahui apa yang kamu rahsiakan dan lahirkan, dan ia juga mengetahui apa yang kamu usahakan. Ini kandungan daripada surah Al-An'am, ya, ayat yang pertama hingga yang ketiga. Jadi barang siapa membaca 3 ayat daripada awal surah Al-An'am ini, ya, kata Nabi SAW, nescaya mewakilkan Allah Ta'ala baginya 40 malaikat. 40 malaikat Allah Ta'ala wakilkan untuk apa? Menyurat mereka itu baginya. Ini menuliskan catatan pahala. Seumpama ibadat mereka itu, ini pahala ibadat, ya, 40 malaikat akan menyurat mereka itu baginya, ya, seumpama ibadat mereka itu hingga hari kiamat. Ya, seolah-olah dia beribadat sampai hari kiamat. Ya, kita ni nak hidup sampai hari kiamat pun belum tentu lagi. Ya, hari kiamat bila pun kita tak tahu lagi. Tetapi malaikat akan menyuratkan catatan pahala amal ibadat untuk kita tu sampailah ke hari kiamat. Dan turun malaikat daripada langit yang ke-7, sertanya cemeti daripada besi. Ini Allah Ta'ala akan mewakilkan malaikat-malaikat ini, ya, untuk orang yang membaca ayat daripada surah Al-An'am ini. Maka apabila berkehendak syaitan mewaswas akan dia, ini kalau ada syaitan, ya,
nak menanamkan rasa was-was, kecurigaan, ya, kesangsian dalam hatinya. Berkehendak syaitan mewaswas akan dia atau hendak mencampakkan pada hatinya sesuatu, maka dipukulnya akan dia dengan cemeti itu. Yang ini Allah Ta'ala mewakilkan malaikat ni, ya, 40 malaikat ni, untuk memelihara orang ni, jadikan amalan kita lah setiap hari, ya, walaupun sekali baca pun, ya, Allah Ta'ala kurniakan dengan kelebihan khasiat ni, ya, kekhususan ini, ya, malaikat datang memelihara kita, mencatatkan amal untuk kita sampai hari kiamat, ya, kalau kita baca hari-hari, Masya Allah, ya. Maka dipukulnya akan dia dengan cemeti itu. Kalau syaitan datang, ya, atau kebingungan, kecurigaan, kesangsian apa dalam hati atau apa je lah sesuatu, maka dipukulnya akan dia dengan cemeti itu. Ya, cemeti daripada apa? Cemeti daripada besi. Ya, Allah Ta'ala akan hantar malaikat tu daripada langit yang ketujuh tu dengan cemeti menghentam si syaitan ini. Antaranya dan antara syaitan itu 70 hijab. Ini kan orang yang membaca doa ni, ayat ni, ya, dengan syaitan ini terpelihara daripada tipu daya syaitan. Maka apabila adalah pada hari kiamat, firman Allah Ta'ala baginya, berjalan olehmu pada bayang-bayangku, yakni bayang arashku, pada hari yang tiada bayang-bayang melainkan bayang-bayangku. Ya. Jadi pada hari kiamat nanti dia akan terpelihara, ya, di bawah naungan bayangan arash, dan makan olehmu daripada buah-buahan syurgaku, minum olehmu daripada air kausar, dan mandi olehmu daripada air salsabil. Maka bahawasanya engkau hambaku dan aku Tuhan engkau. Ini kelebihan, ya, apabila kita jadikan itu sebagai amalan. Kata Imam Al-Ghazali rahimahullah bagi setengah daripada anak muridnya. Ini Imam Ghazali pernah memberikan, ya, nasihat kepada, pengajaran kepada anak muridnya, baca olehmu akan doa ini pada tiap-tiap waktu, istimewa pula tiap-tiap lepas sembahyang. Ini doa yang diajarkan oleh Imam Al-Ghazali kepada sebahagian daripada anak muridnya, yang mana dia anjurkannya supaya membaca setiap kali lepas sembahyang, ya, iaitu Allahumma inni as'aluka minan ni'mati tamamaha wa minal ismati dawamaha wa minar rahmati shumulaha wa minal afiyati husulaha wa minal aishi arghadahu wa minal umri as'adahu wa minal ihsani atammahu wa minal an'ami a'ammahu wa minal an'ami a'ammahu wa minal fadli a'zabahu wa minal lutfi anfa'ahu. Allahumma kullana wa la takun alaina. Allahumma aqbil biwajhikal karimi ilayna. Allahumma akhtim bis sa'adati ajalana wa haqqiq biziyadati amalana wa qrin bil afiyati ghuduwana wa asalana waj'al ila rahmatika masirana wa ma'alana wa asbib sijala afwika ala zunubina wa munna alaina bi islahi uyubina waj'al at-taqwa zadana wa fi dinika ijtihadana wa alayka tawakkulana wa i'timadana. Allahumma ala nahjil istiqamah wa a'idhna fid dunya min mujibatin nadamah yaumal qiyamah, wa a'idhna
في الدنيا من موجبات الندامة يوم القيامة وخفف عنا شر الأشرار واعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأولادنا وعشيرتنا من عذاب القبر وفتنته ومن عذاب النار برحمتك يا عزيز يا غفار يا كريم يا ستار يا حليم يا جبار يا الله يا رحمن يا رحيم اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه ولا تجعل علي متشابها فأتبع الهوى أعوذ بك إلى طلب الدنيا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Itu doa yang diajarkan oleh Imam Al-Ghazali kepada sebahagian anak muridnya. Apa maksud isi kandungan doanya? Allah, ya Tuhanku, mana yang sempurnanya, dari pemeliharaan mana yang kekalnya, dari rahmat mana yang menyeluruhnya, dari sifat apa yang didapat, dari kehidupan biar yang senang linangnya, dari umur mana yang membahagiakannya, dari keihsanan segala yang mencukupinya, dari kenikmatan apa yang umumnya, dari kelebihan biar yang enaknya, dari kelembutan yang banyak manfaatnya. Ya Allah, dampingilah kami dan jangan menindas kami. Ya Allah, tunjukkan wajah-Mu yang mulia kepada kami. Ya Allah, akhirilah ajal kami dengan kebahagiaan. Tunaikan segala cita-cita kami dengan tambahan. Temankan siang dan malam kami dengan keafiatan. Sampaikan tujuan kami dan kesudahan kami kepada rahmat-Mu. Curahkan kemurahan keampunan-Mu ke atas dosa-dosa kami. Gerakkan diri kami untuk membetulkan segala keaiban kami. Jadi takwa bekalan kami dalam beragama kepadamu segala kesungguhan kami, dan kepadamu tawakal kami dan pergantungan kami. Ya Allah, ya Tuhanku, tetapkanlah kami ke atas jalan yang lurus. Lindungi kami di dunia dari perkara-perkara yang menyebabkan sesalan nanti di hari kiamat. Ringankanlah kejahatan orang-orang yang jahat dari mengancam kami. Bebaskan tengkuk kami dan tengkuk ibu bapa kami, anak-anak kami dan kaum keluarga kami daripada seksa kubur dan fitnahnya, dan daripada seksa api neraka, dengan penuh rahmat-Mu. Wahai Tuhan Maha Perkasa, Maha Pengampun, Maha Pemurah, Maha Penutup keaiban, Maha Penyantun, Maha Tinggi. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ya Allah, ya Tuhanku, tunjukilah kami yang benar itu sebagai kebenaran, dan kurniakanlah kami untuk mengikutinya, dan janganlah sekali-kali Engkau kelirukan kami sehingga kami mengikut apa yang ditunjuk hawa nafsu kami. Ya Allah, ya Tuhanku, aku berlindung diri kepadamu, janganlah sampai aku mati kerana terus mengejar dunia dengan segala rahmat-Mu. Wahai Tuhan pemurah dari sekalian yang pemurah, selawat Allah dan salamnya ke atas penghulu kami, Nabi Muhammad SAW beserta keluarganya dan para sahabatnya. Itu doa ya, yang diajarkan oleh Imam Al-Ghazali ya, kepada sebagian anak muridnya, yang sesuai untuk kita baca pada setiap hari, setiap kali selepas solat ya. Dan tersebut di dalam Tahzib Al-Azkar daripada Nabi SAW. Barang siapa berkata pada malam Jumaat 10 kali ya, malam Jumaat dibaca doa daimal fadli alal bariyah, ya basital yadaini bil atiyah, ya sahibal mawahibis, ya sahibal mawahibis saniyah,
salli ala khairil wara bisajiyah waghfir li ya zal ula fi hazihi al-ashiyah. Ya, dibacakan 10 kali. Ya, nescaya di surat Allah Ta'ala baginya seribu-ribu, yakni sejuta kebajikan. Ya, apa maksud doa ni? Ya daimal fadli alal bariyah, wahai yang kelebihannya kekal terhadap para makhluknya. Ya basital yadaini bil atiyah, wahai yang sentiasa membukakan tangannya dengan banyak pemberian. Ya sahibal mawahibis saniyah, wahai Tuhan yang terkenal bingkisan-bingkisannya yang bernilai. Salli ala khairil wara bisajiyah, selawatlah ke atas sebaik-baik makhluk yang dijadikan. Waghfirli ya zal ula fi hazihi al-ashiyah, dan ampunilah aku wahai Tuhan yang mempunyai ketinggian, petang ini. Ya. Jadi apabila seorang tu membaca doa ini, Allah Ta'ala akan menuliskan sejuta kebajikan untuknya. Dan adalah telah menakal oleh Syekh Abdul Aziz Ad-Diraini daripada Khidir alaihi salam, bahawasanya orang sakit apabila tiada hadir ajalnya, ini kalau dia sakit, mungkin sakit ya berpanjangan tapi tak meninggal dunia juga lagi, tak mati-mati juga, ya. Dan mendoa ia dengan doa ini tujuh kali. Ya, kalau sakit dia tu, doktor pun tak boleh nak bagi ubat dah, tabib pun tak boleh nak bagi ubat dah, tak boleh nak sembuhkan dah, ya. Berpanjangan sakitnya tapi mati tak mati lagi, ya. Ini boleh dijadikan amalan ni, baca pagi petang 7 kali, ya, pagi 7 kali, petang 7 kali. Nescaya diafiatkan dia Allah Ta'ala, insya-Allah, ya. Allah Ta'ala akan bagi sembuh. Kalau dah tak ada ubat, tak ada penyembuh lah, ya. Dijadikan ini sebagai amalan, insya-Allah Allah Ta'ala akan mengafiatkan dia. Apa doanya? Allahumma la tushmit a'da'i bidai waj'alil Qur'anal 'azima shifai wa dawai fa anal 'alilu wa antal mudawi. Ini baca 7 kali, ya. Apa artinya? Ya Allah, ya Tuhanku, janganlah biarkan musuh-musuhku bergembira dengan penyakitku, dan jadikanlah Al-Quran yang mulia itu sebagai ubat dan penawar diriku. Sesungguhnya akulah yang sakit dan engkaulah penawarku. Ini boleh dijadikan amalan kalau ada siapa-siapa saudara-saudara kita, ya, jiran-jiran ke adik-beradik kita yang sakit, yang berpanjangan, ya, tak ada penawar, tak ada kesembuhan. Ini amalan, ya, kita ajarkan dia baca 7 kali pagi, 7 kali petang, insya-Allah Allah Taala akan memberikan. Dan daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, sallallahu alaihi wasallam, barang siapa ziarah akan orang sakit yang belum sampai ajalnya, jadi sakitnya tu panjang, lama sakit, tak sampai-sampai ajal, maka doa ini, ya, kita baca 7 kali, ya. As'alullahal karim rabbal arshil azim an yashfika. Dibacakan 7 kali kepada orang yang sakit, ya. Ya, kalau dia sakit tak sembuh-sembuh lagi dan mungkin nampaknya macam nak meninggal dunia tapi tak sampai-sampai ajalnya lagi, ya, nescaya diafiatkan dia Allah Ta'ala, ya. Ini doa yang dibacakan. As'alullahal karim, aku memohon kepada Allah yang maha mulia, Rabbal arshil azim, Tuhan yang mempunyai arasy yang besar, yashfiyaka, supaya menyembuhkan engkau, ya. Yashfiyaka, ka untuk engkau, ya, bukan ku. Nescaya diafiatkan dia Allah Ta'ala. Kata Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, berjumpa Nabi Khidir dengan Nabi Ilyas alaihi masallam tiap-tiap tahun pada Arafah. Ini di Mekah. Tiap-tiap tahun, ya. Ini antara Nabi yang hidup lagi, ya.
Ya, menurut keterangan ulama, ya, ada 4 orang nabi, 2 di langit dan 2 di bumi, ya. 2 di langit siapa? Nabi Idris AS dan Nabi Isa. Bumi tu Nabi Khidir dan Nabi Ilyas alaihi wasallam. Jadi Nabi Khidir dan Nabi Ilyas ni tiap-tiap tahun akan bertemu dan berpisah, ya, di Medan Arafah, itu di padang Arafah. Ya, maka mencukur tiap-tiap keduanya akan kepala taulannya, yakni selepas musim haji itulah, ya, bercukur, masing-masing akan tolong cukur kepala masing-masing. Dan bercerai keduanya atas beberapa kalimah. Ini ketika mereka nak berpisah, mereka akan membaca Bismillahi masyaallah la yasuqul khaira illallah. Bismillahi masyaallah la yasrifu illallah. Bismillahi masyaallah ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi masyaallah la ya'ti bil hasanati illallah. Bismillahi masyaallah la haula wala quwwata illa billah. Ini kalimah-kalimah yang mereka akan saling memperingatkan antara satu sama lain. Apa artinya kandungan kalimah ni? Bismillahi masyaallah, semuanya dengan kehendak Allah. Tiada yang menarik kebaikan melainkan Allah. Dengan nama Allah semuanya yang dengan kehendak Allah. Tiada yang menolak kejahatan melainkan Allah. Dengan nama Allah semuanya dengan kehendak Allah. Segala kenikmatan adalah daripada Allah. Dengan nama Allah semuanya dengan kehendak Allah. Tiada yang mendatangkan kebajikan melainkan Allah. Dengan nama Allah semuanya dengan kehendak Allah. Tiada daya dan upaya melainkan dengan Allah. Maka barang siapa membaca akan dia pagi, petang, 3 kali, dipeliharakan dia daripada tiap-tiap bala, kebinasaan, daripada seteru, orang zalim, ya, yakni penguasa-penguasa yang syaitan, ular, kala, terbakar, tenggelam air, dan daripada kena curi. Ini segala bala musibah, bala bencana, baik di darat, di udara, di lautan, ya, sekalipun, ya, insya-Allah Allah Taala akan memeliharanya. Kalau ini kita jadikan amalan, pagi petang 3 kali, pagi 3 kali, petang 3 kali. Dan jika dibaca akan dia pagi-pagi, sentosa ia hingga ke petang. Ini kalau kita baca pagi-pagi, aman kita sampai ke petang, aman sentosa. Dan jika dibaca akan dia petang-petang, sentosa ia hingga pagi. Dan tiada membaca akan Arafah 100 kali melainkan menyeru Allah Ta'ala, hai hambaku, telah engkau meridai akan daku dan aku redha daripada engkau. Minta olehmu akan daku barang yang engkau kehendaki, dan demi kemuliaanku sesungguhnya aku beri akan dikau. Antara isi kandungan kalimat-kalimat itu semuanya menyatakan keredaan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ya, dengan nama Allah, semuanya dengan kehendak Allah Taala, ya. Jadi apabila kita baca dia 100 kali pada hari Arafah, ya, tak kira lah kita ni ada dekat padang Arafah ke tidak ke, yang penting belum meraih haji tu, insya-Allah Allah Taala akan memberi, perkenankan segala permohonan. Adalah Khidir, itu gelaran bagi Nabi Khidir, ya, yang disebutkan Nabi Khidir, ya, dengan Nabi Ilyas tadi itu. Khidir itu adalah gelaran bagi Nabi Khidir. Dan sebab Khidir ni kalau dalam bahasa Arab maksudnya apa? Hijau, ya. Dan kerana bahawasanya duduk ia di atas farwah bayda, yakni kulit kambing yang putih, maka jadi hijau ia. Kata qil, yakni kata sebahagian ulama, sebab apa dinamakan dia Khidir?
sebab hijau tumbuh-tumbuhan pada tempat ia duduk pada bumi. Jadi di mana tempat yang Nabi Khidir alaihissalam ni singgah pergi, maka tumbuh di kawasan. Jadi nama sebenar Hadrat Khidir, Nabi Khidir alaihissalam ni, ya, ialah Balya ibnu Mulkan. Di sini Balya ibnu Mulkan bin Faligh ibnu Shalikh bin Afrakhshad ibnu Sam ibnu Nuh alaihi, ya, itu nama penuh Nabi Khidir alaihissalam. Namanya bukan, asalnya bukan Khidir, ya. Khidir itu nama gelaran, ya, bagi dia. Nama asalnya Balya, ya. Jadi apa khasiat dia, kelebihan dia, fadilat dia kalau kita mengetahui nama penuh Nabi Khidir alaihissalam ni? Di sini dinyatakan, dan barang siapa mengetahui akan nama Nabi Khidir alaihissalam dan nama bapanya, ini tahu nama penuh dia lah, ya, mewajibkan mati di dalam iman. Allahu a'lam wa ilmuhu atam, ya. Itu antara kelebihan, ya, kita membaca doa-doa yang terkandung di dalamnya Ismul A'zam, ya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kita taufik, hidayah untuk kita jadikan ini sebagai amalan dalam kehidupan kita, ya. Banyak doa-doa yang telah kita hari ini, antaranya doa untuk apa? Menyembuhkan penyakit, ya. Ketika ziarah orang sakit, doa untuk mendapat pemeliharaan malaikat, ya. Doa untuk terkabulnya segala hajat, ya. Dan insya-Allah kita akan sambung lagi ni, bab ni dia panjang, ya. Kelebihan doa ni panjang, banyak lagi kelebihan doa yang akan kita sentuh nanti dalam lembaran-lembaran yang seterusnya, insya-Allah, ya. Kita akan sambung nanti pada minggu depan, insya-Allah, ya. Ada apa-apa nak tanya pakcik-pakcik, makcik-makcik, ya, boleh. Satu soalan boleh, insya-Allah. Kalau tak ada apa-apa, kita doa, kita minta kepada Allah. Ada nak tanya apa-apa, pakcik? Tak ada. Baiklah, kita doa, ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma anfa'na bima wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Rabbana zidna 'ilma, Rabbana zidna 'ilma, zidna 'ilma. Allahumma ahyina bi hayatil ulama wa amitna bi mauti syuhada wal awliya wa adkhilna al jannata ma'al anbiya 'alaihim wassalatu wassalam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون الحمد لله رب العالمين.